Majlis Pecah Tanah Taman Perindustrian Batu Kawan BKIP3 menjadi lokasi terakhir lawatan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di Pulau Pinang. Untuk perkembangan lanjut, terus bersama Zatul Ikmah Muhammad Nur di sana. Silakan Zatul. Hari Jarum Islam dan ucapan selamat datang paling istimewa kita tunjukkan khas kepada tetamu kehormat kita Yang Berhormat Datuk Seri Utama Anwar Ibrahim Perdana Menteri Malaysia. Teruskan Zatul. Baik, assalamualaikum. Terima kasih rakan di Angkasa Puri. Saya kini berada di sini sempena Majlis Pecah Tanah Taman Perindustrian Batu Kawan BKIP3 yang akan dirasmikan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sebentar nanti. Dan beliau tiba di sini dan memasuki Dewan Majlis Perasmian pada jam 5.03 minit petang dengan diiringi oleh Ketua Menteri Pulau Pinang Chow Kon Yau bersama ahli-ahli Majlis Kerajaan Negeri serta Div-Div Kehormat. Dan sebentar lagi Datuk Seri Anwar dijangka akan memberikan ucapan sebelum merasmikan majlis ini, dan simbolik bagi pelancaran pecah tanah juga akan dilakukan beliau di kawasan ini selepas selesai sesi ucapan di bahagian dalam Dewan sebentar nanti. Dan sedikit maklumat berkenaan BKIP3 ini, ia merupakan antara satu dari tiga taman perindustrian yang sedang giat dibangunkan dalam usaha merancakkan pertumbuhan ekonomi sektor perindustrian di negeri ini. Kawasan berkeluasan 251.7 hektar ini dijangka siap sepenuhnya pada tahun 2031, dan kawasan ini akan menempatkan syarikat multinasional dan syarikat tempatan sekaligus menawarkan lebih banyak peluang pekerjaan kepada orang ramai. Dan untuk makluman juga, Majlis Pecah Tanah ini dijadual menjadi lokasi terakhir Perdana Menteri dalam sesi lawatan ke Pulau Pinang sebelum beliau bergerak pulang ke Ibu Negara. Dan sebelum itu, pada bahagian pagi tadi, beliau memulakan lawatan ke Jualan Termurah Madani di Bandar Perdah pada jam 8.15 pagi dan seterusnya ke Persidangan Antarabangsa Zakat Pulau Pinang di University Sains Malaysia USM. Kemudiannya, beliau menunaikan solat Jumaat serta menghadiri kenduri rakyat di Masjid Tengah Berapit Permatang Pauh. Sejurus lepas itu, beliau merasmikan karnival pemerkasaan kesaling hubungan dan pembangunan usahawan Pulau Pinang di Politeknik Seberang Perai sebelum hadir ke lokasi ini. Baik, saya kira itu dahulu perkembangan berkenaan lawatan Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Pulau Pinang yang dapat saya kongsikan. Kembali bersama rakan di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih, Datuk. Program jualan termurah madani di Seberang Jaya mendapat reaksi positif daripada pengunjung. Rata-rata berharap agar program tersebut diperluas bagi membantu rakyat dalam mengurangkan kos sara hidup. Sekok baru RM6 saja. Sekok RM6 besar ni. Udang semua, sotong, besar-besar semua. Perasaan saya rasa hari ini hebatlah kita. Rezeki PM kita bagi peluang kita lah, kerana ayat-ayat Batang Pahun ni kan, saya rasa itulah, alhamdulillah. Saya cadangkan kalau dianjurkan setiap bulan ke, dua minggu sekali ke, alhamdulillah ni macam ni. InsyaAllah, memang kita rasa terharu lah. Semua barang murah, berbaloi lah datang sini balik. Apa? Gembira dengan harga yang murah. Saya rasa kami semua ada lagi lah macam ni, barang yang murah bagi kita orang. Boleh kita perbanyakkan lagi lah program-program macam ni, sebab sekarang ni kita dapat ramai juga yang rasa terkesan jugalah dengan sekian ekonomi dan sebagainya kan. Jadi dengan adanya program-program macam ni, insyaAllah dapat membantulah, dapat membantu kita semua. Mesyuarat pertama tahun kedua Dewan Undangan Negeri Dun Perak ke-15 dijadual diadakan 23 Februari depan. Speaker Dun, Datuk Muhammad Zahir Abdul Khalid berkata Sultan Perak, Sultan Nazrin Muizzuddin Shah dijadual berangkat merasmikan istiadat pembukaan rasmi persidangan Dun itu. Perasmian pada hari Jumaat 23, jadi usul sembah ucapan tahniah itu ialah pada hari Isnin 26 hari bulan.
Seramai 47 yang berhormat ahli Dewan Negeri akan diberikan peluang untuk berbahas berkaitan usul tersebut, iaitu 21 ahli yang berhormat daripada pihak kerajaan dan 26 ahli yang berhormat daripada pembangkang, termasuklah ketua pembangkang. Sidang Dewan Perak berlangsung selama 5 hari sehingga 29 Februari depan. Sebuah kedai menjual motosikal di Kampung Tengah, Langgar Alustar, terbakar awal pagi tadi. Kejadian pukul 3.59 minit pagi itu turut memusnahkan 10 buah motosikal. Operasi pemadaman melibatkan 3 jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat Pokok Sena dan Alustar bersama 14 anggota diketuai Komander Operasi Muhammad Syahrin Musa. Seorang anggota bomba cedera ketika operasi pemadaman dijalankan. Anggota terbabit dihantar ke Hospital Sultanah Bahiyah Alustar untuk rawatan lanjut. Inisiatif mewakafkan katil untuk kegunaan Pusat Perkhidmatan Dialisis Hospital Tuanku Fauziah Kelangar membantu memberi keselesaan kepada pesakit. Sumbangan oleh UMNO bahagian Kelangar itu bukti keprihatinan kepada individu menderita penyakit buah pinggang yang sering mendapatkan perkhidmatan disediakan secara berkala. Ketua UMNO bahagian itu, Dato' Dr. Fatul Bari Mat Jahaya, Pusat Perkhidmatan Dialisis 2 tingkat berkenaan, mula beroperasi sejak Ogos 2020 dengan kapasiti 69 katil. Sumbangan katil itu sebagai tambahan kepada katil sedia ada bagi menampung jumlah mereka yang menjalani rawatan dialisis. Majoriti mereka yang menjalani rawatan merupakan golongan asnaf yang diuruskan Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis dengan kerjasama Hospital Tuanku Fauziah.